Diam. Oh, wow. Ini Malaysia ni, ini Jepun ni. The Nazi war machine. Oh, Nazi. Hammered on all sides. Bila dia cakap macam suara aku. After so much sacrifice. Oh, dah bawa kereta kebal ke? It seemed the world would wake at a nightmare. Eh, diam. Instead. Tak boleh tengok ayam, brother. Oi, Hitler. Oi. Aduh. Udah ni angin. Diam, dah ada sound effect, lagi eh. Ada tu. Wah, isu. Wah, jo. Ui. Jo di sini. Fuh, bapa besar. Yang pada besar. Ya, tu. Ui, gua nak bawa yang nak pakai itu, bro. Bila bapa dia melawan jenius. Ya, ada flamethrower. Weh, zombie tu pakai flamethrower. Ya, juga tadi. Mana Haji tu? Aku punya zombie kita nak lawan ni, weh. Apa kita pakai Thompson dia pakai flamethrower? Relax, kawan-kawan. Cuma senang lah. Relax. Kau mati dulu siap kau? Tak ada. Hero death. Masih neraka. Ya, Hitler jadi zombie tu. Hitler kena cucu. Suara kita ada. Oh, lupa. Ambil lupa. Thank you, Mas Busta. Shakis Busta. Eh? Azus Busta. Thank you. Let's go. Banyak lah. Tak nak main lah. Ui, bapak bar-bar. Kita lawan. Otak dia pakai flamethrower gila. Okay. Okay, let's go, perang! Oh. Itali. Oh, Milan. Milan. Ni tak main ni, AC Milan ke Inter Milan? Ini. Portugal. Sambilan. Ada 9 tadi kena pergi. Apa benda tu dia ni 9 pula? Buta, zombie buta. Ui, dah lama tak makan zombie ni. Merangkak lu. Ui, sensor. Ui, aku buat kereta. Tak ada lesen. Ui, macam mana nak tutup? Ui, macam mana nak tutup darah-darah tu? Mana boleh tutup. Semua nak tutup. What is this sensitivity, bro? Very the first one. Wait. What sensitivity? Kejar! Barbar! Kejar! Barbar! Sensitivity tak ada macam sini ni. Patah balik! Kau nak kejar sensitivity-nya saja. Okey. Jadi tak boleh setting. Aku dah tengok. Pakai DPI lah, pakai DPI. Kena pakai DPI. Yes, kena pakai. Tekan mata tengah kau. Tekan mata tengah. Okey, lagi tu aku bagi tahu kalau kau orang nak milih tekan space. Space milih. Gerak. Wah, barbar. Wah. Ambil lah. Ada peluru lah. Weh, ada zombie ke? Zombie ke tangkai ke? Mana? Fire! Kenapa kau pukul? Spacebar! Oh, aku nak tukar last space. Ada zombie ni. Oh, tu Jo. Pukul Jo. Dia merangkak tu. Okay. Jack dia, Jo. Suara TF kau sangat. Biasalah, kita orang bising. Ni apa hal? Jack dia. Apa ni? Jo, isi peluru, Jo. Oh, isi peluru. Ni. Jo, isi pala, Jo. Oh, kita kena borak dek. Kita kena buat ni. Jumpa Bruno Mas. Weh, dia apa hal ni? Dah baring. Kau okey ke? Oh, hold E ke? Aku ingat tekan E sekali je. Weh, Jo. Okey, bang. Tak ni, Jo. Apa ni? Ha. Ikut tu makan awek ni. Aku ada beki. Aku ada beki. Weh, tekan C, weh. Awek ni pijak pada zombie ni. Awek ni makan. Tekan C. Nanti kita pijak pada zombie ni tu. Mister Jo. Dia makan tu. Kau lari tekan C. Peluru dah. Kalau ada tekan C, boleh pijak kepada zombie ni. Nampak kan? Mana ada zombie kat situ? Oh, pijak apa weh? Nak pijak kah? Pijak kah? Wah! Kawat satu-satu lah. Macam ni ke? Kalau kau tekan C sambil lari ke, tengok aku. Gila, sabar. Nak tengok ni meh, tengok aku. Boleh slide naik tangga ni, cepat. 1, 2, 3, stop. Ni, tikus. Borak. Tikus.
tiada stamina tu weh. Cuba. Borak. What took you so long, eh? Sorry, tadi main-main. No such luck. What's all this about anyway? Thank you, Scary Days Vista. Cepat! Abang masuk! Ui, Jo! Pijak tikus ni, Jo! Kena tolong dia. Dia suruh ni. Bagi bintang kuning. Jo, pijak ni, Jo! Jom. Kat atas, kat atas, kat atas. Kat atas. Apa korang dua buat ni? Pijak tikus! Aku tekan ni. Aku panggil dia. Tekan bell ni. Nampak? Kita. Ada apa ni dalam ni? Flying cake. Radio dia lampu. Ni boleh ambil ammo. Kutip. Just one stack. Apa elektrik bocor? Mana lagi dua ekor gila? Jangan dulu kan bila bawa. Sorry. Oh, tekan tab. I'll handle it. Tekan E untuk Teddy. Tekan tab. Oh, nak baca. Rest in peace. Aim and squeeze. Oh, aku pakai sniper. Semua pakai sniper. Semua ada sniper. Semua tembak tu Miras. Woi, tekan E dia slow motion weh. Slow motion mana? Ha? Dia macam ni. Semua tembak tu Miras. Oh. Macam main GTA. Fine weh. Tembak apa ni? Clear radio mesh. Dia suruh klik apa ni? Baca kira tu. Yelah, yang merah-merah ni tembak jelah kot. Ah, tu betul nampak? Tembak jelah tu. Tunggu aku. Wow. Weh! Magnifique! Weh, nampak tak tu? Style, weh! Kau tahu aku tembak, nampak terkeluar tulang. Hah? Tulang? Mana ada tulang? Ha? Ada animation ni. Tak betul, ada animation. Tembak zombie, tembak zombie. Tahu. Dia macam, sniper rifle 3 punya game. Oh, BOOM! Sama siapa? Style, weh. Game ni sumpah tu. Oh, ye. Sumpah tu. Ada slow motion tu, kan? Korang kena cerai game ni. Siapa sponsor game ni? Siapa nak sponsor? Lepas tu, nak game ni? Wow! Kan orang tembak tak habis tu. Ada lagi lah tu benda kena tembak. Buat pegang dia. Kliakan. Ni tak tembak lagi nampak tau. Kliakan zombie. Mana ada zombie? Betul. Dia tengah manjat. Bagus. Isi ammo lu, Sini. Ambil meki. Tap. Now that's done. Mana dalam ni? Apa ni? Peluru kat luar. Sini. Ah tu, belah kiri. Belah kiri. Ah. Mana? Oh ni. Dia orang ni sedadah tu. Okey. Let's go. Peluru, let's go. Let's go. Sorry. Nan kore. Aku gila. Ah, sempoklah. Weh, apa benda tu? Ini benda ni. Siapa ni? Pijak dia dong. Pijak dia. Pijak dia. Bala tu. Bala tu gerak lu. Aku tak ni. Type ni. Aku tak. Apa ni? This is a life. Aku type benda lain tak boleh. Apa ni kau bawa? Apa je gerak je. Yelah ni story kan jalan. Weh, ada bom. Ambil tu, bom. Mana? Kau dah ambil lah, Nen. Ada lagi. Apa kontrol ni payah. Mana? Ini gago. Oh, eh, dia tu. Ah, jangan lepak dia. Kau nak buat kerja ni. Benda. Siapa nak buat kerja? Kau 9 kill. Eh, aku atas. Tengok skor. Rekam dulu. Aku dah. Apa ni? Aduh, diorang jalan dulu. Aku belajar. Weh, boleh upgrade weapon weh. Kaku. Kaku, boleh upgrade. Cheers, Bruno. Tak nak upgrade. Kau cakap aku tipu ni. Kau apa? Upgrade. Tak nak upgrade. Tadi dah upgrade. You want to apply upgrade. Dah upgrade. Wah, dah boleh upgrade lah. Kau upgrade apa ni weh? Kau bagi tekan tu, lepas tu tekan edit weapon. Lepas tu upgrade. Gua ada update. Update? Gua ada update kau punya weapon. Dah gerak lu. Oh, nampak tu? Haa, nampak aku punya. Weh, aku dah tampak tu. Gompak sinar. Oh, dia ada skill dia. Kau pukul je tu tekan apa? Kelet, cooldown. Dia dalam ni ada apa weh?
thank you, Abdul Aziz. Sama-sama. Woo, kuyo paling. Kau wih dunia. Get ready gang. Mana. Let's go. No way, wait. What is wrong, day? Oh, ready to tembak. You better get to that train before this whole damn place collapses. Kau kan dah ambil bom eh? Regroup sini, Jo. Mana korang wih? Tak. Lag apa ni? Ada lag. Lag. Now this. Kau nak buka ini? Kau nak buka ini? Let's go. Member panjang, member tak ikut jalan betul. Professional. Tadi pun nak dah buat apa. Masuk sini bro sekarang. Lu. Tak. Apa balik bom? Tak. Lu nampak tak? Tak, memang ada bom. Nampak ada bom. Jadi nampak ni jatuh hijau. Nampak ni? Mana? Jadi kan jatuh aku kat sini kau. Aku kat sini dah lu. Jatuh kau jauh. Berani main sini lah, Fang. Oi! Go. Papa! Oh. Lupa bijak tu. Jangan bagi bijak. Banyak. Dia nak balik bom weh. Wow. Lu nak mati, lu mati. Nanti jumpa dia semua. Wow. Guys. Kita kena depan ni kena main hard ah. Tenang sangat tu, Pijak tu. Aduh, tak ada pijak. Zombie ni apa ni? Nak pijak tu? Kepah lu! Thank you! Kepada ni tak suka. Okay, ni okay ya? Pijak!
Wey, ¿qué? Si poco la arriba, te quedas así. Pijak lagi. Ya, gua juga dari pintu patut kau kasih. Jauh. Oh, dia
kepala. Sampai-sampai. Oh, dia. Siapa yang mati bom ni? Dah. Okay, nah. Sorry, bro. Sorry, bro. Ayah, aku tak nak tolong Alpan sampai jatuh. Asal aku dapat the ambil. Kau tahu Syakir kat mana? Syakir dekat dalam yang zombie ramai ni. Ramai gila. Hebatlah. Tak nak tolong ke? Kenapa kau tak pergi? Kenapa kau tak pergi ni? Kau perlu tolong lah siapa-siapa. Yang dekat. Aku pun tengah fight lah anjing. Oh ni. Pistol ni lah. Aku rasa pistol ni lagi gempak lah. Pistol ni lagi gempak. Mana make it tu? Hei. Macam buat live. Apa tu yang dua?